Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Jadi sebenarnya hari ini saya tidak ingin buat live lah. Tetapi saya terbaca satu kenyataan penafian oleh seorang pemimpin UMNO, ya, yang dibawa oleh Malaysia Kini, di mana pemimpin UMNO tersebut telah menafikan satu laporan yang memetik seorang penganalisa yang mendakwa UMNO telah kehilangan 40% sokongan. Okey. Jadi tak silap saya, laporan penganalisa itu semalam kot dilaporkan oleh sebuah lagi portal lah. Okey, jadi kononnya satu sumber atau maklumat penganalisa ataupun orang dalam UMNO ke apa ke yang mendakwa UMNO sebenarnya dah kehilangan 40% sokongan, ya. Ha. Jadi jika audio jelas boleh maklumkan kepada saya, ya. Okey, so bila saya baca laporan itu, satu laporan portal yang menulis UMNO dah hilang 40% sokongan, saya dah nampak ada satu permainan licik di sini. Ha. Sebab portal sebenarnya, portal yang melaporkan perkara itu sebenarnya saya lihat sudah condong ke arah UMNO, sudah pro UMNO. Saya pun ada maklumat, ya, dia dah pro UMNO. Tapi tak apalah. Bila saya baca, saya dah nampak satu permainan licik, ya, laporan kononnya UMNO hilang sokongan 40%. Jadi sebenarnya laporan sebegini mesti jadi tarikan kepada orang yang menentang UMNO. Jadi mereka akan kongsi. Bila mereka kongsi, benda tu tular, betul tak? Ha, tular lah laporan. Oh, ada penganalisa kata UMNO dah hilang 40% sokongan. Jadi ramai akan baca. Tetapi muslihatnya ialah apabila laporan itu tular, ianya akan tertanam di minda UMNO hanya hilang sokongan 40%. Okey. Sebenarnya, tanpa saya merujuk kepada mana-mana sumber, sama ada sumber risikan ataupun sumber-sumber tinjauan, saya rasa satu Malaysia tahu UMNO dah hilang hampir semua sokongan dia, ya, mencecah 80% lah. Okay? Jadi apa yang cuba dilakukan ialah dengan memetik satu penganalisa ke apa ke dan membuat laporan kononnya dia hilang 40% sokongan, jadi kita tanam, dia tanam dalam minda, oh, UMNO hanya hilang 40% sokongan. Okey, jadi kita tahu benda tu tidak betul. Dan berdasarkan maklumat yang saya terima dari sumber-sumber yang boleh, memang boleh dipercayai, memang tepat jangkaan-jangkaan mereka, khususnya dalam PRU15, UMNO hilang jauh lebih tinggi, jauh lebih tinggi dari 80% sokongan dia. Dan menurut sumber-sumber ini, bukan satu, bukan dua, tidak akan mengejutkan jika ianya mencecah 85% sokongan. Okey. Dan selepas PRU15, prestasi UMNO, apa, sokongan terhadap UMNO jatuh hampir 40% tambahan kalau berbanding dengan sebelum PRU15. Sebab ramai rasa tertipu apabila UMNO dia pura-pura dia menentang DAP dan PKR, tetapi selepas PRU15 baru terbongkar rupa-rupanya Zahid menggunakan tipu muslihat untuk bantu naikkan Anwar sebagai Perdana Menteri, sekaligus bermakna memang ada niat nak kerjasama dengan DAP dan PKR dan Anwar. So dijangka memang ada pertambahan besar orang yang menolak UMNO selepas PRU15, dan secara total penolakan terhadap UMNO daripada apa yang dikira sebagai penyokong asas mereka dari PRU14, ya, kalau kita ambil data PRU14, sudah 85% daripada sokongan itu mungkin sudah tiada. Ya, mereka tak rujuk PRU15, mereka rujuk PRU14. Masa tu UMNO ada juga sokongan dia. Lebih 80%, mungkin lebih 85% sokongan tu sudah tiada. Okey.
Jadi untuk menanam dalam minda anda bahawa UMNO hanya hilang 40% sokongan, mula-mula keluar laporan penganalisa. Jadi orang kongsi, jadi ditanamlah hanya 40% saja. Memang teruk lah, tapi tak seteruk yang kita jangka. Kemudian lepas itu seorang lagi pemimpin keluar, dia nafi UMNO dah hilang 40%. Dia tanam lagi dalam minda anda angka 40% itu. Siapa nak percaya UMNO hanya hilang 40% sokongan? Dan bila kita kata 40% sokongan tu, okay, anda rujuk kepada kumpulan penyokong mana? Anda kena specify. Kalau anda rujuk kepada kumpulan penyokong PRU15 yang menyokong UMNO masa PRU15, mungkin saya boleh percaya sebab PRU15 dah teruk. Kalau dia hilang 40% lagi, memang dah hancur lah UMNO. Itu boleh. Tetapi mereka tidak specify. Jadi penganalisa apa tu? Penganalisa kena specify bila dia kata penyokong UMNO, UMNO dah hilang 40%. Dia rujuk pada kumpulan mana? Saya beritahu UMNO dianggar telah hilang lebih jauh, lebih 80% sokongan dia, merujuk kepada kumpulan penyokong PRU14. So memang dah teruk. Tapi kalau penganalisa itu maksudkan UMNO dah hilang 40% sokongan, merujuk kepada kumpulan yang menyokong UMNO pada PRU15, mungkin logik sebab PRU15 pun dah teruk. Kalau hilang 40% daripada itu pun dah memang teruk gila. Okay. So taktik-taktik ini sebelum PRN ya, takkan berjaya lah. Ya. Kita lihat taktik-taktik Zahid sebelum PRU pun tak berjaya. Zahid bertungkus lumus nak selamatkan tengkuk dia sendiri di di kerusi dia sendiri. Dia hampir kalah. Dia menang tipis. Presiden UMNO menang tipis. Kemudian parti dia hancur berkecai teruk 26 kerusi, tapi dia tak nak letak jawatan. Siap dengan meminta bantuan kerajaan di mana menteri sampai kena salah guna kuasa untuk bantu memastikan Zahid tidak dicabar. Jadi ini sudah jadi parti belaan kerajaan Anwar. Okey. So dah teruk dah. Dah teruk. Jadi dalam keadaan terdesak, mereka minta anda sokong DAP. Dalam keadaan terdesak, mereka buat angka palsu. Oh, 40%. Dia hilang hanya 40% sokongan. Tanpa memberitahu dia rujuk kepada kumpulan penyokong mana. Ya? Takkan ubah apa-apa. Kita lihat di PRU15, selepas PRU15. Ya? Orang Melayu begitu marah. Tidak sampai beberapa hari ke beberapa minggu selepas PRU15, ada satu lagi pilihan raya kecil kawasan parlimen. Tempat tu daripada jadi kerusi kuat, kubu kuat Pakatan Harapan, terus bertukar menjadi kubu kuat Perikatan Nasional dengan majoriti dua kali ganda daripada apa yang dimenangi PH dulu. Bila dah berlaku gelombang kemarahan, bila dah laku gelombang yang besar, anda tidak mampu untuk menghentikannya. Kalau anda hari demi hari anda melakukan perubahan ke arah kebaikan, tak apa. Walaupun sukar untuk menangani gelombang itu, tapi adalah impak dia sedikit demi sedikit. Ini tak hari-hari cuba sucikan Zahid Hamidi, sedangkan sebelum PRU diberitahu Zahid ni terlibat dalam skandal LCS, hitam putih ada, dia kita akan ambil tindakan. Tak ada. Dia malah dinaikkan sebagai timbalan Perdana Menteri, orang kedua tertinggi kerajaan. Cuba tanya diri anda, orang Melayu bodoh sangat ke tak nampak benda tu? Rakyat bodoh sangat ke tak nampak Anwar ni hanya berretorika bila kata nak lawan rasuah, sedangkan dia bela Zahid Hamidi? Tahu tak betapa meluatnya orang nak lihat muka Zahid Hamidi? Orang bukan bodoh. Bila awak buat begini, awak menjadikan rakyat merasakan awak layan rakyat seperti bodoh. Rakyat tak suka dilayan seperti orang bodoh. Rakyat marah.
bila mungkin barangkali mereka duduk atas sana, mereka tak perasan apa yang berlaku di bawah-bawah ni. Rakyat marah, pergi kedai makan marah, satu je di bibir mereka bila mereka ni nak tumbang. Ya, cuba tanya diri anda, ada tak rakyat percaya kepada kerajaan yang janji nak turunkan harga barang tetapi akhirnya sampai menteri kena depan media berkompromi berhubung dengan harga mahal tiket Coldplay. Harga barang dia tak mampu untuk menunaikan janji. Kononnya kita masuk, kita dengan mudah boleh atasi harga, masalah harga barang ni. Harga barang makin menggila. Harga telur, harga yang dijanjikan dengan mudah mereka boleh selesaikan harga. Ayam, semuanya gila, menggila. Tak ada satu kerangka kerja bagaimana ekonomi akan dipulihkan. Tak ada, tak pernah dibentangkan walaupun dalam bajet yang boleh meyakinkan pelabur. Dia cerita dia pergi China buat MOU berapa bilion. Ada tak dibentangkan dengan terperinci apakah MOU-MOU yang ditandatangani? Tak ada. Tak ada. Kita nak tahu sebab barangkali ini adalah mengulangi janji yang sudah dibuat oleh kerajaan lepas. Kita nak tahu ada tak betul-betul Anwar telah usahakan satu MOU baru. Berapa nilai dia? Berapa yang lama? Tak ada transparansi kerajaan ini. Ya. Asyik nak saman pembangkang, serang pembangkang, fitnah pembangkang, fitnah Tun Mahathir. Kau ingat Melayu akan sokong ke? Siap dengan Ahmad Maslan, jaja nama Agong nak minta orang sokong DAP. Kenapa libatkan Agong? Itu pun menipu. Oh, kononnya Agong titahkan perlu kerajaan perpaduan PHBN. Mana ada? Agong tak pernah titah. Saya cabar Ahmad Maslan, tunjuk hitam putih Agong titahkan BN, PH bentuk kerajaan perpaduan. Mana ada? Agong tak sebut pun masa pelantikan Anwar ni pasal babak kerajaan perpaduan ni. Kerajaan ni pun bukan kerajaan perpaduan. So itulah. Kemudian Melayu Islam semua rasa macam mana ni, kita dikencing berdekat lamanya, kita diberitahu DAP musuh. Bukan mereka cuba salahkan pemimpin lama, walhal sebenarnya orang Melayu Islam ingat benda ni bukan 40 tahun dulu, 30 tahun dulu, baru setahun dulu Zahid selah DAP. Pemimpin-pemimpin UMNO lah ni, yang lah ni duk selah DAP, tak ada kena-mengena dengan pemimpin lama. Mereka duk selah Ashraf Wajdi pasal penjualan aset lah, hari-hari ada isu pasal DAP. Ya, jadi orang Melayu ni bodoh sangat ke? Mereka tak ingat ke apa pemimpin-pemimpin lah ni duk ajar mereka, asuh mereka, tiba-tiba dah ubah. Lepas tu tak salahkan pemimpin lama. Jadi kalau contoh Zahid kata, oh kita diajar oleh Tun M untuk benci DAP, maknanya Zahid ni dia mengaku bahawa selama ni apabila dia selah DAP ataupun apabila pemimpin UMNO selah DAP, mereka sebenarnya hanya tali barut ikut pemimpin lama. Sebenarnya mereka tidak, hanya sekadar ikut pemimpin lama. Why? Apa logik di situ? Pemimpin lama tu dah tak ada kuasa. Bila dah tak ada kuasa, nak anda tak perlu takut kepada mereka, tapi masih, kenapa anda masih ikut apa yang mereka suruh anda buat? Tak logik. Sebenarnya pemimpin-pemimpin UMNO ni dah lama, yang duk ada lah ni asuh rakyat, benci DAP. DAP ni musuh, DAP ni anti Melayu. Tiba-tiba dia cium DAP. Kemudian secara tidak langsung Ahmad Maslan mengaku mereka terpaksa cium DAP. Kerana Ahmad Maslan tidak kata sokong DAP sebab DAP dah berubah, tak ada. Dia kata sokong DAP sebab Agong titah kerajaan perpaduan PHBN. Itu pun menipu. Mana ada Agong titah? Tetapi secara tidak langsung Ahmad Maslan seolah-olah berkata kita dipaksa oleh Agong untuk cium DAP, jadi anda pun perlu cium DAP. Ahli-ahli UMNO takkan cium DAP kerana anda bodoh pergi cium DAP. Ahli-ahli UMNO takkan cium DAP. Ahli-ahli UMNO malah marah
anda jadikan mereka seolah-olah keldai bodoh. Ya. Ha. So, I rasa UMNO ni dah terdesak. Penipuan, jaja nama agung, kemudian buat angka palsu, penganalisa entah mana, kononnya UMNO ni hanya hilang 40% sokongan, dah terdesak. Sebab apa? Sebab gelombang penyatuan Melayu Islam ni dah cukup besar di negara ni. Mana-mana PRK, mana-mana PRN, satu tsunami Melayu Islam akan melanda. Anda tak boleh menghentikannya. Ya? Mereka cuba menipu, kononnya ada masalah antara PAS dengan Bersatu. Menipu, petik dari atas angin. Oh, Muhyiddin tak nampak ni. Oh, Muhyiddin ada masalah. Ya? Oh, Bersatu ada masalah dalaman. PAS pula ada dua kem. Tak ada satu apa bukti pun ditampilkan, hanya cerita. Laskar-laskar. Aktivis-aktivis. Oh, ada masalah dalaman. Saya rasa tak payah nak buat cerita. Lebih baik anda semua cerita masalah dalaman yang melanda DAP, PKR, UMNO, MCA, MIC. Ha, MIC bukan. MIC menyela UMNO. Kenapa anda suruh pergi sokong DAP? Itu bukan hal hang. Hang fokus je UMNO. Ya, dalaman pun dah ada problem. Ada dengar tak Muhyiddin selah Hadi? Ada dengar tak Hamzah selah Hadi? Ada dengar tak Muhyiddin atau Hamzah selah Tun Mahathir? Ada dengar tak apa-apa pertelingkahan antara pemimpin-pemimpin Melayu Islam ni? Tak ada. Yang sedang bertelagah, puak-puak depa. Ya. Dah berpecah. Berkecai. Cuma tunggu masa. Esok UMNO tidak dapat beri sokongan Melayu Islam kepada PH. Ya. Akan mulalah. Apabila kerusi PH jatuh, kerusi UMNO jatuh. Bila mereka terkesan teruk selepas PRN, akan mulalah PH akan tanya, why are we with UMNO? Kita dah kena teruk sebab dengan UMNO. UMNO pula yang saki baki dia akan tanya, mengapa kita masih lagi dengan DAP? Dia akan hancur runtuh dengan sendiri. Ya, ha, so itu sajalah. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.